Tak boleh, madam. No, madam. Now, can you hear me? Okay, boleh, madam. Boleh, miss. Hmm. Boleh, miss. Okay, okay. So, ah, uh, okay, sorry ya. Eh. Tadi mic saya ada problem. Okay, so ah, uh, let's begin again. Our client with Umid Kitab Al-Fatihah. Okay So, without further ado Okay, so let's continue our class Okay, can you see my slide? Boleh nampak eh? Yes Okay, so before We continue with uh, The lesson today, okay I think we should recap Okay, what you have learned yesterday Basically equilibrium What is actually uh, dynamic Equilibrium eh Sekejap okay sorry so the main point that you should know about the equilibrium okay uh, uh, like uh, this question state the characteristic of equilibrium so the rate forward uh, reaction is equals to the rate of reverse reaction okay so even though topik ni adalah uh, equilibrium okay but then um uh here kita relatekan actually dengan chapter 1 chemical kinetics which is rate and it is a reversible reaction so that's why rate forward and then kita ada reverse juga is also equal Okay so kat situ that's why dia achieve satu uh phase uh, the constant phase so kat situ yang uh, constant tu lah kita panggil the equilibrium ya eh? so at that um uh, equilibrium the concentration of reactants and products are remain unchanged Remain unchanged means that uh, bukan bermaksud dia mesti sama, okay. I mean the concentration of reactant tak semestinya sama dengan concentration of product. It just that dia akan uh, maintain lah tak berubah, okay. So dia akan constant, dia pada satu tahap. So that one is bila dia dah achieve equilibrium, okay. so um, you also have learned okay for equilibrium constant we have two kp and kc okay so c is for concentration and p is for pressure okay so the value of k you uh, the unit k is a capital letter eh? uh, it's different from the uh, rate of reaction uh, uh you belajar. the rate constant the k is very uh, the small letter right okay and you wrote besar. and then uh Macam mana kita nak expresskan dia punya uh, apa, equilibrium ni. So, the Kc or Kp is actually equals to concentration or pressure of product over concentration or pressure of reactant. Okay, just take the uh, coefficient of the C and D, uh, the product. Okay, you divide uh, dengan dia punya reactants lah. Okay, A and B. Macam dalam ni lah. Okay. So, ini expression ni sama untuk KC and KP. It's just that for KC of course lah you are using concentration and for KP you are using the uh, partial pressure. Okay. So, uh, you dah belajar ni. Okay and Please remember, uh, you have two types of equilibrium. Okay, so you have homogeneous and also heterogeneous. So for homogeneous, I think uh, you have uh, no issue at all because if you have, let's say, all gases, so you can just uh, express the Kc or Kp is product over reactant. Okay, but for heterogeneous, you have to be careful, where for solid, okay, and also pure liquid, pure solid, and pure liquid, uh, are not. um uh taken into consideration in the equilibrium expression okay because the concentration is constant so maksudnya bila you nak start buat tu sebab lepas ni you kena kira pula so make sure you tengok dulu the expression make sure okay solid ke liquid so that's why in this uh, uh equilibrium you have to take note the physical state It's, it is very important lah okay For example, yang ni lah macam contoh yang kat sini kan. So, kita tahu solid tak diambil. Okay, so bila you buat expression, Kc is only equals to concentration of uh, uh, H2O gas and also CO2 gas. Okay, same goes to Kp. So, Kp pun samalah. So, P H2O and also only P for CO2 saja, Okay, so ni belajar semalam. Then kita ada, saya ada masukkan sikit eh. After you dah buat expression, uh, now kita akan masuk pada calculation. Okay. For example macam ni. Contoh kat sini. Okay. Saya dah tunjuk uh, dalam satu vessel, satu bekas tu. Dia masukkan, dia ada mixture of CO, hydrogen and ch Then dia bagi tahu mixture itu adalah equilibrium mixture. Means that dia dah achieve equilibrium. Maksudnya dalam tu produk pun dah ada. Kalau because logically Uh, of course kalau you nak buat reaction Mestilah kita ada reactance saja Then dia akan uh, ada reaction Barulah ada product tu tak uh, But bila dia mention product tu ada Normally maksudnya dia dah achieve equilibrium Selalunya lah Okay but um, you have to make sure Ada perkataan equilibrium mixture uh, So kita tahu itu at equilibrium Okay lepas tu dia ask for the KC So we know that C is for concentration But here the question uh, Give the information on Mol, sorry, dibagi information mol, okay. So what what you have to do is, uh, you have to convert the mole to the concentration first, okay? Because the expression, you buat ni dalam bentuk concentration kan? So Kc, Kc is equals to concentration product over reactant, okay? So make sure lah yang ni macam saya dah explain semalam Okay so macam mana you dapat this value This value is actually from the concentration But kalau you tengok kat sini uh, Mole of methanol is 0.046 Okay ethanol this is methanol kan So 0.04 Apa tadi? 0.6. Bahagi dengan berapa volume dia? Dia bagi kat sini dalam vessel tu volume dia is 2 liter Over 2 liter so this is small So you bagi you akan dapat this value lah Okay so same goes to CO and also hydrogen Okay and make, please make sure the value Okay KC un, it is a unitless Okay kita dah cancel all the unit so dia unitless lah Dia tak macam uh, rate constant yang you belajar dekat chapter 1 Okay, so I ask you to calculate the checkpoint 3 and 4. Okay, so now I hope uh, you have done this. Okay, as your homework yesterday. Kita try ya, uh, tengok this question. Okay, the equilibrium 2NO gas plus Cl2 to produce 2NO Cl is established. So maksudnya dekat sini uh, equation ni dah established lah. Maksudnya dia dah at equilibrium okay At this temperature And equilibrium mixture of the gases has Partial pressure. Now dia bagi pressure eh. So this one, this one, this one For this one. So you kena make sure eh, Bila kata respectively dia kena ikut turutan lah So NO is 0.095 So CL2 Is 0.171 And OCL is 0.28 And then here calculate the KP Okay So first thing first is you must Write the expression. Okay. So this is the equation right? Okay. So make sure first tengok. Betul. Ni gas gas gas. So no solid no liquid. So you have to take all the uh, substances here and uh, masukkan dalam uh, this expression lah. So this is P and OCL to the power of 2 right? This is product over reactant P sorry P and O So the power of 2 times P CL2 Okay, now because dia dah memang Bagi dalam bentuk pressure, you just uh, Substitute lah all the Values, okay Supposedly uh, oh, I hope jawapan sama eh Saya tak check lah kat sini eh, okay 50.8 So again, the value of Kp Is also unitless Okay Kalau ada soalan boleh just interrupt me eh Okay now we move to checkpoint 4 the equilibrium constant kp for the decomposition of phosphorus pentachloride to phosphorus trichloride and molecular chlorine is found to be 1.05 now they bagi given kp Okay. so dia bagi equation if the equilibrium partial pressure for pcl5 so dia bagi yang ni 0.875 etm and PCL3 here is 0.463. Okay, what is the equilibrium partial pressure, pressure for CL2? Okay, now sama je lah, just mathematics, okay. Dia bagi KP and then you have to find the CL2, the partial pressure. So again, okay, please do this expression, Okay, uh, biasakanlah jangan terus masukkan uh, value. Okay, because sometimes saya cakap sometimes tak semestinya. Mm, it depends on the situation on that day lah. Maksudnya uh, sometimes macam, macam mungkin pemeriksa bukan pemeriksa, kita panggil apa? Penyedia soalan dia nak you uh, mark Pemarkahan tu dia nak dia nak bagi. Okay, maksudnya you buat expression pun dia dapat markah. Uh, sometimes you buat expression dia tak dapat markah, you dia terus bagi markah kat sini. Ah, ha, lepas tu bila student tanya saya uh, Miss, ni uh, kalau saya tulis formula dapat makar tak? Tak tulis tolak makar tak? Saya tak boleh nak jawab benda tu Because of it depends on that uh, time Masa you jawab tu It depends on the uh, penyedia soalan lah Okay, so kalau penyedia soalan dia memang nak you tulis uh, This one, tapi you tak tulis Mungkin you akan kurang makar Haa, contoh dia macam tu So apa yang saya boleh uh, pesan kat sini Okay, please make sure kalau you buat ni, you buat je. Okay? No harm lah. Okay? Paling you uh, rugi ink sikit je pun kan ha, untuk tulis. And actually bila you tulis step by step, start from the expression, dia akan guide you supaya nak elakkan you buat salah sebenarnya. Sebab saya tahu ramai student kadang-kadang nanti ada je, dia terus je jawab macam ni. Saya faham lah. Dia mungkin faham. Tapi sometimes salah. Mungkin kat sini ada salah. So kalau ada salah kat sini, kalau you tak buat ni, so you akan Zero terus Maybe kalau ini ada markah You salah kat sini Ini you dapat markah Okay You faham maksud saya eh? So jangan hmm, Jangan apa eh Jangan malas lah ha, Itu je Saya boleh pesan eh So please um, Masa nak jawab tu Just Buat Susunan Cara jawab tu teratur Okay Sebab pemakahan Kita tak tengok final answer saja. eh Of course final answer Mesti betul Daripada final answer Kita akan tengok working solution Kalau markah dia lima Financer maka biasanya satu saja. So lagi empat mana? Working solution. That's why um, macam saya cakap saya tak boleh nak jawab sebab memang ada student tanya. Banyak kali dah sebenarnya student tanya. Kalau macam ni betul tak? Macam ni betul tak? Macam ni dapat maka tak? Macam ni kena tolak maka tak? Saya tak boleh nak jawab benda tu. It depends on that uh, you punya test or exam paper lah waktu tu. Okay so I hope uh, you clear with this. Okay, so untuk menjawab soalan checkpoint ni Okay, you do the expression first Okay, bila dah buat expression Barulah kita masukkan Substitute all the values Okay, to get this PCL2 And now of course lah This is the pressure So of course dia ada unit Okay So Now we move to the The magnitude of equilibrium So what is magnitude? Magnitude basically Kita nak tengok arah dia lah Kemana Okay, because this is reversible A reaction so ada sini ada sini So maksudnya arah dia boleh Possible to the right and possible Also to the left okay Kalau you ada single only single arrow So magnitude dia dah memang Confirm confirm lah to the right Ke kanan saja ataupun bila ke kanan Biasanya kita panggil forward reaction Kalau ke kiri kita panggil Reverse reaction okay You masuk chapter ni you have To be familiar lah with this kind of Terms Okay so you nak belajar the magnitude here Okay so the size of KC gives a measure of how far a reaction proceeds towards product At a given temperature when equilibrium is attained So the size of KC eh Maksudnya value KC tu Besar ke kecil ke itu menentukan sebenarnya You boleh measure kat situ Sebenarnya dia uh, proceeds towards product or towards reactant Okay so look at this uh, figure Okay, we have reactant the red color And we have product, the blue color Okay, so we have three Situation lah eh, where Kc Is uh, less than 1 Okay, very small, or Kc Is equals to 1, or Kc Is more than 1, is considered Very large lah, okay, Kc is, Kita pergi dulu yang tengah-tengah eh Kc equals to 1, okay So here, the concentration of reactants And products are similar At equilibrium Basically dia sama Okay, so the position of equilibrium lies approximately midway between the reactants and product Maksudnya, you imagine concentration, reactant dan product tu sama So, maknanya dia punya, dia tak ada berat sebelah lah Okay, so bila dia sama, bila sama Kan kita tahu KC is actually product over reactant. Sama maksudnya contoh product concentration you satu, reactant you pun satu. So one over one is equals to one. Tak kisahlah kalau bukan satu pun, five let's say. Concentration five, reactant pun five. Five over five is also equals to one. So bila equals to one ni, KC, ah, that's why dia kata kat sini, similar in equilibrium. So dia, dia pergerakan dia kan dia macam ni kan. So dia akan maintain lah so ni A ni B kan. Dia akan maintain Here, uh, macam ni nak cekai At equilibrium tu maknanya maintain Midway between return and product Dia tak ada terlebih ke return, dia tak ada terlebih ke product Dia tengah-tengah Okay Sama macam uh, you belajar uh, Non-polar Non-polar kan, polarity Ingat lagi you belajar semester lepas Polarity kalau non-polar Dia tak ada berat ke kiri Dia punya apa, uh, Elektron tu dia, dia Dia sama banyak kiri kanan Kan? Kalau polar, aa, dia akan banyak kepada yang lebih elektronegatif kan? Aa, kalau non-polar, dia akan macam kiri kanan dia sama. Aa, samalah kes kat sini. KC dia, pergerakan dia kiri kanan uh, sama. Okay? So kat situ dia akan duduk kat tengah-tengah. Okay? So If let's say you have KC less than 1 So you can, can you imagine Kalau dia less than 1 Maksudnya siapa, siapa lagi banyak? Product or retin? So that's why kat sini kata Extremely small amount of product are formed Okay, so less than 1 kan So less than 1 maksudnya Product akan kurang daripada retin Betul tak? Less than 1 ha, eh? Contoh kat sini produk 1, retin 2 So dia akan jadi 0.5 so less than one lah betul tak less atau very small lah yang penting you tengok rectum tu lebih banyak so bila rectum lebih banyak the kita macam tu kita tahu position equilibrium tu dia lies strongly towards rectum. dia uh, sorry eh dia berat dekat rectum. sebab rectum you lebih banyak sebab value of kc tu less than one eh and um of course vice versa lah so ks okay s pula kc more than one direction proceed to give essentially complete formation of produk. Sebab maknanya bila kita tahu value KC tu lebih besar maksudnya uh, sebab kita tahu K tu at equilibrium kan maksudnya oh dekat equilibrium tu kalau value dia besar lebih daripada satu maknanya dia dah lebih nak ke arah produk. Okay. Macam ni tadi 1 over 2 0.5. Kalau dia terbalik 2 over 1. So dia lebih kepada produk kan. So that's why produk tu lebih banyak daripada rectangle. Okay. Jadi so, dia kata kat sini the position of equilibrium lies strongly towards product. Okay. So maksudnya daripada sini daripada value of KC itu sendiri kita boleh tahulah sebenarnya. You tengok okay macam dia kata okay value of KC is zero point four eight. Okay kita tahulah oh maksudnya KC ni dia berat kepada rektan lah. Okay. Sebab uh, value dia lagi sikit. Okay. Ataupun kata KC value of KC aa uh, 67 ah ha, tiba-tiba 67 ah ha. so dia more than one right so more than one maksudnya kita tahu okey dia berat ke arah produk dia lebih banyak hasilkan produk okey but bila kc dia is equal to one ah ha, dia memang very very at equilibrium betul lah okey dia in the middle okey so Allah tunggu keluar jawapan ba okey so here Identify direction that lies to the right favoring formation of product or direction that lies to the left favoring formation of reactant. Tengok, ha, macam ni, kita tengok je lah value of KP or KC ni So KP here is 10 to the power of 12 Okay, kita tengok dah kat sini, tengok ni lah Sebab dia sangat besar And here is 10 to the power of negative 18 Okay, so of course to the power of 12, dia sangat besar So of course dia akan lies to the product Okay? to the right, to the product lah And negative 18 sangat-sangat kecil kan Less, less, less than 1 KC dia. Kalau yang ni ni KP kan. KP is more more than one. So this one is lies to the left. Dia ke arah dia lebih ke arah uh, rectangle. lah. Okay. So I hope you faham eh. Uh, this um, macam mana nak tengok based on KP and KC value lah. Okay. Any questions so far? Madam. Yes. Yes. Maksudnya yeah, Kp tu sama dengan Kc kalau Kp Satu dia equilibrium juga kan Ah Yes yes dia punya konsep walaupun dia contoh kat sini dia tunjuk Kc basically Kp tu dia apply benda yang sama je uh, Dari segi konsep Yang beza Kp dengan Kc is P you calculate using pressure Partial pressure kalau C uh, Concentration lah kan mol over volume Okay cuma dari segi konsep uh, magnitude ke dia punya apa anything lah you nak calculate tu method dia tu semua sama okay Even though macam saya cakap tadi, saya tunjuk contoh KC eh. So actually KP pun samalah eh. You can follow this method. Okay, thank you. Okay. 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 So, Now you ada belajar, use, uh, so previously you separate the value of KC and KP, right? Okay, kita sep uh, bila kita separate, maksudnya, okay, KC you kira lah uh, product over return, tapi dari segi concentration. But for KP, also product over return, but in terms of partial pressure. Now, actually both can be, uh, you boleh ada uh, their relationship. Okay, so this relationship, okay, to express the KP and KC, can be represented as this equation, where KP is equals to KC, okay, multiply with R, T, okay, to the power of delta n, okay. So delta n you darab dengan RT eh ah, macam ni. okay. That's why there the kurungan kat situ. So, what is R? Okay, here R is a gas constant. Ini ah, yang saya ada cakap semalam. Uh, uh, apa uh, Topik 1 R gas constant in Arrhenius equation You are using 8.314 Joule per mole per kelvin Okay that one because of you are uh, Related to the energy Joule ada joule kat situ kan But here is more related to the Other gas law PV and RT So that's why you are using 0.0821 Okay, so I hope you clear with, uh, with uh, these uh, terms eh. And I think dia tak beritahu kat sini. Again lah, of course the T is temperature. Okay, so T temperature and make sure this temperature must be in kelvin. Why? Again, you tengok kat sini unit of K, this is per kelvin. So so that you can cancel the unit. Okay, so clear eh kat situ. Okay, KPKCRT delta N eh, formula dia. Okay, for example here, calculate the value of Kc, dia bagi Kp. Itu ah, je formula dia kan? Tapi dia bagilah at this temperature. So, again, of course you uh, you will, you tahu this is a equation kan? So, we know that formula Kp is equals to Kc RT delta N. Oh, saya lupa nak cakap. What is delta N? Okay, delta N is the uh, change of mole of gas product uh, minus mole of gas reactant. Okay, maksudnya berapa banyak you kira total mole dekat produk you, you tolakkan dengan reactant. Okay, so tengok example kat sini. First, bila tengok equation, that's why equation tu mesti balance. Eh. How to find mole, you tengok je kat sini. Mole untuk produk, dua. So, mole untuk reactant, yang ni satu, yang ni dua. So, reactant ada tiga. Produk ada dua. So, delta N, produk tolak Right turn right? So 2 minus 3 Okay so memang you akan dapat jawapan dia Negative ah, this one Negative 1 Okay 2 minus 3 is equals to Allah sekejap eh Delta N is 2 minus 3 is equal to Allah Dia dah tulis dah sebenarnya kat sini 2 ah. minus 3 is equals to negative 1 Okay yeah. Okay But here please be careful eh Uh, this is homogeneous system. How about heterogeneous? Uh, heterogeneous, again, even delta N pun, you jangan include the solid and liquid. Pure solid, pure liquid. Sebab ni contoh kat sini tak ada. Kalau ada, you tak perlu include. You ambil je gas atau yang you nak kira tu lah. Kalau for KC untuk aqueous ke, uh, kalau dia semua aqueous untuk KC boleh lah kan. Ah, uh, so, make sure um, product over a Eh, sorry, product minus uh, for uh, delta n eh. Okay, so ni tadi ni formula dia kan So kita nak KC, so you terbalikkan lah Okay, again this one, please be careful eh Saya tahu, you all bukan tak tahu uh, Cuma maybe mm, panic ke nak buat laju-laju Selalu ada mistake untuk terbalik-terbalikkan ni eh? Macam bila KP kat sini, bila nak KC Dia punya kadang ada Ni ni common mistake lah eh, saya bagi tahu kat sini sekejap eh sekejap Common mistake, okay. Sepatutnya kan macam ni. Common mistake Student kadang buat macam ni. R delta n over kp. Dia terbalik terbalik. Uh, dia, um, I think biasanya you are, you have a problem with the uh, mathematics lah kat sini. Macam ni nak transfer ke kiri ke kanan tu eh. Please be careful lah, okay, sayang eh. Kalau salah kat sini habis salah semua jawapan. Okay, so just substitute the value. This is kp. So this is uh, our, our gas constant. Okay basically 0.0821 lah. You all belajar yang ni kan. Okay ni memang lebih detail 0.08206 but actually ni sebab ni daripada buku kan. So dia 21 lah. Kita kita untuk kita kita belajar sampai 21 saja. Lepas tu okay make sure this temperature must be in Kelvin. So 298 and delta N here jangan lupa letak negative 1. So You calculate dapat KC and this is unit less. Okay, so clear kan? Eh? Okay, cuba jawab ni. I give you one minute. Simple saja. Just buka calculator, kira. Okay? Dah eh? So first thing first of course lah you tak familiar lagi dengan formula. Okay lepas ni uh, you kena memorize lah this formula. So Kp is equals to Kc Rt delta N. Okay so make sure lah calculate delta N yang ni dua uh, make sure eh? tengok semua gas kan so ni 4 so delta N is two minus four. Okay so you masukkan kat sini Okay, so this is the formula. <coughs> this is delta N. So, ni apa? Kc, R, T, T mesti dalam Kelvin eh. So, you dapatlah value of Kp. Okay, clear eh? Boleh eh? It's very straightforward lah. Uh, yang penting equation tu kena ada dan you boleh just manipulate daripada situ lah. Uh, selalu soalan paling tanya KP, KC ataupun delta N Value of delta N, uh, macam tu Okey. Okay Okay, 2.2 uh, Sambung lagi eh Okay, so this is manipulating equilibrium constant expression Okay, so daripada uh, equilibrium expression tu Ada banyak, actually kita boleh manipulate Maksudnya you belajar KP or KC is actually product of return Okay Uh, tak kisahlah the concentration or product kan But from there you can manipulate Let's say um, uh, Equation tu berubah sikit uh, Macam mana you nak kira KC or KP yang baru Okay So first is When the direction of equation is reverse Okay The new equilibrium constant is the reciprocal of the original Apa maksud dia kat sini? Contoh Original equation is PCL3 plus CL2 Okay and then reversible arrow PCL5 So this is the product Let's say lah but suddenly you get the question PCL5 okay and then Ada reversible arrow PCL3 plus, uh, plus CL2 so kalau ni nampak kat sini Dia actually Reverse equation daripada yang asal Okay walaupun Tahu sebenarnya dia sama je kan patah, uh, Dia baca Okay, uh, PCL5 ini just you terbalikkan. Because we know that the value of KC here is product of return. Now, kita daripada equation yang first ni, kita determine PCL5 as product. So, yang ni kita determine as return. So, bila you buat KC, it is product over return, right? Allah. PCL5 over PCL3, CL2. Okay, if you reverse the equation, now here PCL3 and CL2 is the product. Other products. Sorry. So PCL5 is reactant. Terbalik kan? Tak sama kan? Ha, So macam mana nak cari KC dia? So now the KC prime is product of reactant. Dia jadi terbalik. Okay? So basically KC prime, KC yang baru ni eh. Is actually okay? One over this KC. Satu per KC. Ini ha, ni maksud dia reciprocal. Okay, kalau you buat expression tak ada masalah Contoh kalau you nak kira kan You tak ada value kan kalau you nak kira Contoh value ni is 0.8 So case yang baru Value tu you boleh kira just simply 1 over 0.8 So you dapatlah jawapan untuk This equation yang baru Okay, so that's why here Manipulating dia kat sini K reverse is equals to 1 over K forward Okay, ini yang pertama Second is, when multiplying the stoichiometric coefficient of reaction, the equilibrium constant is raised to the power equal to that factor. Apa maksud dia? You tengok, this is the original equation. So, ni KC dia kan? Okay. So, let's say the new equation, kalau you tengok, dia ganda dua. Okay, multiplying the stoichiometric coefficient. Darat dua, darat dua, darat dua. Darat dua. Okay, so bila darat dua maksudnya dua kali ganda kan? So, how about KC? Adakah dia dua kali ganda? Ada tak jadi dua kali ganda sebab dia formula macam ni Dia akan jadi To the power of that equal macam dia Kuasa, sorry dia kali dua kat sini akan jadi kuasa dua Okay so dia akan jadi dia tak terbalik lah dia sama je kan tak terbalik cuma dia jadi kuasa dua So that's why kita conclude kat sini the KC double prime KC yang baru ni is equals to the KC to the power of two Sebab dia darat dua Okay so in general The K new K yang baru Is equals to K original To the power of N Okay So this is number 2 Okay number 3 When chemical equilibria Equilibria maksudnya More than 1 lah eh Are added Okay The equilibrium constant Are multiplied Okay apa maksud dia Contoh You have two equation You have 2 n 2 O2 And also 2 n 2 Plus 3 O2 Dapat N O2 Contohlah dia kata find the KC for this one. Okay. Ada dua equation yang dia bagi. So ni ada KC masing-masing lah. Kan? Product over return, product over return. So macam mana nak cari KC ni based on this. Okay. Remember you belajar um, reaction mechanism. Okay. You ada dua step. Okay. Dua step. Uh, elementary step tu kan. Lepas tu you boleh total up kan kan. Betul? So kat sini Okay, you total up kan. So basically 2N2 plus O2. This 2N2O dengan 2N2O, this is intermediate, right? Reaction intermediate. So you can cancel this one. Cancel. Okay, lepas tu dah tak ada yang boleh cancel. You total up, you dapat 2N2. O2 plus 3O2, you dapat 4O2 and then you have 4NO2. Uh, basically, dia adalah hasil tambah daripada 2 ni kan? Okay, so apa maksud kat sini lah kata when the equilibria are added So what will happen to the KC? So KC are multiplied Ah, uh, Dia bukan tambah eh, dia jadi darab Okay, so when you look at this, this is KC1, KC2 Again, N2O ni intermediate ni kena cancel kan So you have N2O here and you have N2O here So bila you darab kat sini multiply, okay That's why kat sini you boleh cancel Bila you cancel, you susun balik, you akan dapat NO2 for over N2 square O2 for. So this value is the new KC. KC yang baru untuk yang ini. Okay. So that's why bila you ada hasil tambah you dapat uh, you punya uh, apa equation yang baru yang you nak cari KC tu. Formula dia guna ni lah. KC1 times or multiply to KC2 is equals to KC3. Okay, boleh eh? So, ada tiga kat sini nak manipulate. First tadi, saya repeat. Kalau dia reverse, okay, kalau dia reverse, you akan guna formula ni. 1 over K. Okay, kalau dia berganda, berganda eh. So, kalau dia darat dua, you kuasa dua lah. So, you akan guna formula to the power of uh, N lah. Okay, depends on the coefficient. And then kalau ada addition of the equation, nak dapat new uh, ah, ni new equation what is the k you dah harapkan dia punya value of k okay so ada tiga kat sini now can you please try to answer this checkpoint 1 2 3 apa yang boleh kita buat kat sini cuba cuba kira dulu dalam dia punya slide tak ada jawapan eh untuk yang ni jawapan akhir dia tak apalah cuba kira dulu nanti kita check mm <laughs> Okay dah ke? I hope dah lah eh. So kalau dapat soalan macam ni kita tahu ada tiga cara untuk manipulate tu kan. Okay so first n 4 and then uh, reversible to 2NO2 and, and then kalau you tengok equation yang you nak cari KC yang baru ni is actually reverse right? The reverse. So value of KC should be 1 over KC lah. Betul tak? Okay tu simple lagi lah. Okay number 2 Number 2 here uh, dia tak reverse tapi dia uh, Ni kat sini ya eh. Dia multiply by 2 right So bila multiply by 2 So this value akan KC Kalau you refer balik kat sini Value dia adalah Kalau multiply by 2 dia to the power of N Okay So maknanya KC to the power of 2 lah Okay How about question 3 So this is N2 H2 to NH3 Now NH3 dekat sini N2 kat sini, H2 kat sini. So dia adalah reverse. But then if you look at the coefficient, okay, coefficient dia tak sama kan? So dia boleh ada combination kat sini. Bila coefficient dia tak sama, meaning that, okay tadi first step dia reverse. Okay, then second step bila dia dah reverse, basically dia adalah uh, dia bukan kuasa dua, dia kuasa satu per dua. Betul? Huh? Dia bahagi dua kan? Ini ini dua, satu, tiga, dua. ini dia jadi 0.5 kan? 0.5, 1.5 adalah yang ni betul? Ha, NH3 akan jadi adalah yang daripada yang ni. So dia bahagi dua. Okay so macam nak kira? So for the first tadi reverse kan saja eh. Okay dapat tak? Sama 4.717 for the first question you just bahagikan. Okay for the second question Tadi darab 2 kan, multiply by 2 So this is uh, to the power of 2 Okay, so kuasa 2 I hope sama eh jawapan Okay, question 3 ha, Bila dia, dia combination 2 tadi kan So first tadi reverse So the second one tadi dia bahagi 2 Okay, so bila bahagi 2 Maksudnya power dia is to the power of 1 over 2 Bila dia reverse, maksudnya dia kena 1 over Okay, so you combine lah So you combine both, you akan dapat jawapan untuk KC. Okay. Boleh ke? Clear eh? Clear. Clear. Okay. So try to answer this question. Apa ni? Dia nak KC. Ha, ni lebih uh, panjang sikit lah daripada yang tadi. Cuba jawab ni. Ha, ah, sebab checkpoint tujuh tadi kita tak ada combination kan. Ah, now dia ada combination I think sebab ada dua elementary step kat sini. Ah, you akan guna uh, method number three tu yang akan pakai kat sini. Before this kita pakai method number one and method number two saja. Okay cuba kira dapat tak sama jawapan tu. <coughs> Okay, dah eh? So, saya guide lah eh pada siapa yang belum siap lagi tu You can continue, okay So, now dia dia ask determine Okay, first given uh, two equation with the KC values And then determine the value of Kc for the reaction. Boleh tengok kat sini, equation ni tak ada yang sama pun exactly to this equation, right? Cuma, okay, dia ada lah. Uh, sini ada HF, ada C2O4 and then ada F minus, ada H2C2O4. So, nampak tak? Dia ada actually combination between A and B equation, eh? Okay. So, you kena buat ni. Biasanya combination tu you can do very uh, the last step. Okay. So, first you kena tengok lah. Kalau kat sini dia kata 2HF, kat sini ada satu saja HF. So 2F, sini ada satu. So first thing first, kita buat step by step kan. So first thing, macam you buat uh, has a slow kan. Kita buat step by step. So this one first you have to multiply with 2 right. So sorry yang ni lah. Ni multiply with 2. How about this KC? KC akan jadi uh, Allah. Ah, dah tunjuk kat sini eh. Ah, saya tunjuk kat sini je lah. Okay. So, bila dia 2HF, kat sini satu saja. So, multiply by 2, right? So, what will happen to the KC? So, KC will be to the power of 2. Raise to the power of 2. Okay. Okay, dah ada dah dua. Let's say dah ada dua kat sini. And now you look at this. C2O4 to minus is here. And here... H2 kat sini is here. Nampak tak? Dia bersilang. So maknanya you have to reverse the equation this one kan. You have to reverse. Okey. Perlu ke darab dua? Tak perlu sebab dia koefisien uh, dia sama. So you just reverse. Okey reverse the equation. So the value of K ni akan jadi one over KC lah. Ini dia dah bagi ke? Okey belum. So patutnya bila reverse. Ini dah reverse ke? Okey ini dah reverse kan? Ah, so nampak value dia dah lain. So yang ni yang dah reverse lah. Okey. So yang ini yang you dah uh, to the power of N. Okay. Dan settle sini, you tulis balik yang baru. Exactly macam you buat untuk Hess's Law. Kan? Kita buat new new equation lah. Okay. After you dah reverse ke, you dah darab dua ke. Okay. Baru you combine kan? Okay. So now you can cancel. So we know that H plus is the intermediate. You can cancel this H plus. Ada lagi? Tak ada. So total up. So total up, you akan dapat exactly same or similar with the equation that the question asked. So how to to get the value of KC? So you dah dapat KC yang baru. So kita tahu bila kita hasil tambah, eh, I added the equilibria uh, equation. So this KC will be multiplied. Okay, so dapatlah jawapan. Ah, ha, berapa step kat sini? Uh, tiga lah, tiga step. First, um, Darat dua tadi, kuasa dua, lepas tu reverse Lepas tu hasil tambah. Ha, ni kita guna tiga-tiga method. Okay. So boleh eh. Clear eh. Okay. Checkpoint 9. Ah, ha. Saya suka sangat checkpoint ni. Saya tak tahu kenapa. Walaupun dia simple. A kepada B, B kepada Z. Dia nak Z kepada A. Ha. Can you please try do this? I give you two minutes. Ah, ha, ni panjang sikit. Uh, tak tahu lah. Uh, kalau yang faham dia boleh buat cepat je. Just try, buat je dulu. Sebab dia nak equilibrium constant for each of this reaction. Now dia, dia, dia bukan nak KC eh, dia nak concentration. And also the equilibrium constant now, okay. Cuba, cuba eh. Okay, ada yang dah siap ke? Oh, masih buat lagi? Nak try buat dulu? Atau nak discuss? Saya okay je mana-mana. Nak try dulu. Nak try dulu, okay. Okay, I think kita ni je lah eh. For those yang ada uh, tersangkut ke, you tengok je eh. Okay. So, mana eh. Okay, dia bagi kat sini direction A kepada 2B. So, dia bagi selalunya, okay, tunjuk eh. Selalunya soalan you bagi, dia bagi dalam bentuk KC. Okay. Now, the step dia panjang lagi. Apa yang panjang? Dia bagi dalam bentuk concentration. Meaning that you have to find the KC value first. Ah, uh, tu two step dia ada extra step lah. Okay, and then dia bagi the second question uh, equation B kepada Z. Okay, then also given uh, is concentration. Okay, A concentration for B and Z. And then calculate the equilibrium constant. Ah, uh, dia nak dia nak K lah. KC uh, for Z to A. Okay, so first thing first, kita come out dengan expression dulu. Okay. We know that first A kepada 2B eh. So A kepada 2B this is the value of K. So K1 you boleh cari kan? Because uh, dia dah given concentration so you boleh cari. So this is value for K1. 1.6 to the uh, time 10 to the power of 4. Okay and then for B the given 2B produce Z. So ada juga concentration. So you boleh juga dia cari K2 product over return. So this is the value. Dua benda ni you boleh cari. And then, after that, the question ask you, 3Z uh, produce 3A. 3Z produce 3A. Kat sini ada A, kat sini ada Z. Of course, maksudnya ada combination between these two reaction. So, bila combination, you kena buat hasil tambah lah, tu tak? Okay? So, of course, uh, you nak buat hasil tambah. But, if you look at this, you kena hasil tambahkan dulu yang original kan? So here the original one maksudnya kat sini you akan tambah A kepada 2B You akan produce 2B kepada Z kan So hasil tambah yang ni boleh cancel uh, you akan dapat A kepada Z So this is the K3 Dapatkan yang ni dulu jangan terus-terus nak cari tiga Ah, Nanti complicated buat you do this step by step Okay so dapat A kepada Z Ah, this is the new K lah So A kepada Z tadi value of K1 darab dengan k tu kan Ini method number three Right okay so this is the Calculation dia K3 K1 times K2 ha, Darab dapatlah 2000 value dia Okay after that Dia nak 3Z to 3A 3, 3 so maksudnya Multiply by 3 lah betul tak So now is Z Okay ha, ni dia buat step by step lagi Dia buat dulu 3A kepada 3Z dia Dapatlah new K K4 pula. So kalau darab 3 so the coefficient uh, sorry the value of K you multiply with, uh, sorry multiply pak, raise to the power of 3 lah. So you dapat value of K4. And then the question ask you Z kepada A. Then terbalikkan. Reverse lah. Okay. So how, how about K5? So bila reverse so dia akan jadi 1 over K4 barulah dapat jawapan. So nampak tak kat berapa banyak step? Satu, dua, tiga, empat, lima. Nah, kalau you terus campur, kalau you macam ni eh? Kalau you faham, you boleh je nak combine. Maksudnya for this step kan, you combine all together. Tapi boleh jadi complicated kan? Kadang-kadang boleh jadi salah. So uh, nasihat saya lah eh. Okay, you try do it one by one. Step by step. So that you tak ada terlepas kat situ. Sebab you bukan saja tukar equation eh. You kena tukar the value of K. And kena make sure kalau equation tu darab darab coefficient tapi dia punya K bukan darab kan. Di kuasa. Uh, you have to be careful there. Okay. So ini adalah cara dia lah untuk dapatkan value of K5. Okay. Boleh ke? Boleh. Okay. Boleh. Okay. okay. Sekarang pukul berapa? Pukul sebelas. Okay. So now uh, tadi tadi 2.2 eh. Okay. Now we move to 2.3. Direction caution, Q and the direction of change. Okay. Previously you learn about K. Dynamic equilibrium constant K. Now Q. Ah, apa benda pula lah Q. Ah, ha, Q ni di nama dia reaction caution. Okay nanti saya akan explain lah what, what, is Q. So at the end of this uh, subtopic, okay you should be able to write the reaction caution expression. Sama lah macam you nak write uh, equilibrium uh, expression K. Ah, ha, ni untuk Q pula. Okay and calculate Q. Also calculation Q. And then from this Q, you can predict the direction of reaction by comparing the value of Q and K. Kalau previously, by by just tengok value of K, you boleh tahu dia berat macam tadi. Less than 1 equals to 1 or more than 1, you boleh tahu. Oh, uh, equilibrium dia berat ke product dia, atau dia berat ke return. Okay. Uh, but here, value of Q pun also you can predict the direction. Dia nak pergi ke arah mana. Okay so reaction quotient uh, actually give the same ratio the k gives but for a system that is not necessarily at equilibrium so maksud dia kat sini sama je saja method ke apa ratio dia sama meaning that q is also equals to product over reactant and we also have qc and qp okay so c is for uh, concentration and p is for product So masih sama product of return. So apa beza dia dengan K? So the different is Q is not necessarily at equilibrium. Remember K mesti at equilibrium. Value of K. Bila dia achieve equilibrium baru you kira product of return. Kalau Q ni maybe possible dia biasanya initial lah sebelum dia reach equilibrium you boleh kira product of return. Sekejap eh. Oh saya tak sampai lagi graph tu. Kejap lagi lah. Okay. Ah, ha, ni maksud Q eh. Keadaan di mana dia belum achieve that equilibrium. Dia boleh Q, actually Q can be equal to K. Ah, uh, Bila dia equal to K, of course lah dia at equilibrium. Ah, uh, tu maksud dia eh. Uh, okay. Uh, reaction question Q is calculated to determine in which direction a reaction will proceed. Okay. You boleh juga calculate lah. Okay. To determine direction. So Q is calculated in the same manner as K. Macam saya cakap tadi eh. Product over a Okay, if you look at this, okay, we have the um uh, uh, equation, and 20 two O four gas produce two N O two. Okay, if Qc is the reaction quotient expressed in concentration, the so, much tadi Qc is product over written product over written. Okay, or uh, same goes to Qp also product over written, but it in terms of pressure. Okay. Cuma nak explain kat sini. If you look at this uh, graph, remember uh, yesterday I explain on the graph for concentration versus time akan ada yang turun, akan ada yang naik. Turun itu bermaksud dia consume. So biasanya yang consume itu adalah reactant lah. So that's why N2O4 kat sini dia consume. So dia turun ke bawah kan. While for NO2 dia akan naik ke atas. And dia tak akan jumpa pun kan. Sebab kat sini dia constant but that equilibrium biasanya at this point lah. Okay, at this particular time, kat situ dia dah achieve equilibrium. Okay, here actually, ah uh, kat sini yang kita boleh check. Bila dia dah achieve equilibrium, ni yang saya cakap, Q can be equals to K. Maknanya bila value Q tu sama dengan K, dia at equilibrium. Okay, but here, value of Q is not equals to K sebab dia belum achieve equilibrium. Okay, so maknanya Q ni dia boleh ada kat mana-mana lah basically. Okay, bila you calculate kat sini Dia tak akan sama dengan K Kalau you calculate dekat area sini Dia akan sama dengan K <coughs> Okay So contoh kat sini ya eh. uh, Checkpoint 10 Question 1 Write the ration right caution QC For each of the following ration A and B Okay Bila dia minta Write the ration caution Maksudnya dia nak Expression lah Okay Okay Yang uh, ni saya rasa saya Tak perlu uh, you buat lah Kita terus discuss je lah Because sama je macam you buat untuk KC bila kita nak minta expression It's just that in terms of QC Tulis je lah product over return Make sure dia mesti homogeneous juga kan Guess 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 Okay so, uh, Same goes to B QC juga They ask for QC So product over return Okay clear eh kat sini Just you tukar kat depan tu je And you kena faham apa maksud QC Apa beza dia dengan KC Okay So bila kita cerita kita kata tadi QC Q ni dia boleh bagi direction Okay so let's look at this Okay let's say you have an equation A produce B A return B product lah eh. contoh kat sini Again sebelum kita pergi yang lain Kita pergi dulu pada yang center ni Yang kat tengah ni When Q equals to K Macam saya cakap tadi Bila Q sama dengan K Meaning that here amount of return and product are equal Sama Okay, no net change observed. So the system has reached equilibrium. Okay, so basically you kira lah value of Q tu dia uh, sama je macam K maksudnya uh, dia dah dia memang at equilibrium lah. Okay, however when you calculate value of Q less than K Contoh dia bagi value of K 0.1 And then you calculate Q Uh, dia dah bagi concentration semua dia kata Q ni at not at equilibrium kan dia bagi concentration let's say you kira 0.01 so less than less than this value K so this means that the amount of reactant are uh, higher than product lebih lebih tinggi daripada produk amount of reactant tu Okay so contohlah eh, kita tahu QC product over reactant bila dia kata reactant lebih daripada product contoh kat sini satu per dua lah. Contoh eh. Lebih kan reactant tu lebih pada produk. Okay. So bila dia lebih reactant tu lebih pada produk maknanya uh, kat sini ataupun ada kata atau eh atau Q is equal to zero. Maksudnya contoh dia ada reactant saja. Reactant saja maksudnya produk apa? Kosong lah. Contoh kosong per dua. Ha, ni, ni contoh juga dia ada reactant saja. Okay. Zero point two is equal to zero lah. This one right. Okay. So the system need to shift to the right to reach equilibrium. So ni kita cerita pasal Q eh. Maksudnya dia belum belum at equilibrium lagi. So dia nak bagi equilibrium, equilibrium maksudnya dia kena pergi ke arah produk lah supaya dia boleh achieve the equilibrium. I hope you can imagine eh. This is actually different from Mana tadi? Saya takut you confuse. Memang kalau you tak faham you akan confuse. Mana? Ah, This is different from this one. Uh, very different. Okay. This one basically bila kita, I told you dah faham produk lebih banyak, karakter lebih banyak. Ini maksudnya dia dah already at equilibrium. Remember you belajar chapter ni, anything you nak pergi pada equilibrium. Equilibrium tu adalah you punya, kita uh, panggil apa eh? Final destination tu. <laughs> Final destination. Okay dah macam tajuk movie pula. So you apa-apa you nak achieve equilibrium. Maknanya uh, bila kita cerita pasal K, remember bila kita mention About K, tak kisahlah KC or KP, dia dah add equilibrium Maksudnya dia dah sama, okay? That's why bila dia dah sama Dia tetap nanti kalau case K tu value dia sangat-sangat kecil Kalau you tengok kat sini, okay jap saya padam dulu ni Kalau you tengok yang belah kiri eh, KC less than 1 Maknanya dia kata kat situ product sikit So ni, re ni rectal ni produk eh contoh eh. So bila produk sikit maksudnya uh, uh, dia berat dekat rectal. Tapi dia equilibrium. Faham tak? Ni dari segi concentration. Remember kalau you belajar concentration graph dia. Tak eh. Saya nak cari graph. Ha, ah ni. Macam contoh ni kan. Ah ha, concentration. Graph dia tak semestinya akan sama betul tak? Ha, ni sorry. Ha ni. Concentration. So maknanya kat sini Contoh dia kat sini uh, N2O4 ini rectant Yang ini uh, uh produk kan Ataupun yang ni lah ha. Macam ni Graph dia tak semestinya uh, Akan uh, bertindih Okay so kat situ you akan tengok Siapa lebih tinggi siapa lebih rendah Kat situ okay so same goes to This case ni Sekejap eh saya patah balik eh Okay this one Ini maksudnya you imagine you dah ada Dekat final destination tu okay Dah at equilibrium tapi you tengok okay Bila KC tu terlalu rendah Dia tetap you, kita tahu dia terlebih ke arah siapa Dia terlebih ke arah Rectum, rectum tu yang terlebih Walaupun dia at equilibrium hmm, Faham eh? Equilibrium maksudnya rate forward Equals to rate reverse Tapi uh, kandungan uh, Concentration of rectum tu lebih banyak Okay so same goes to KC Sangat banyak Dia terbalik Produk produk tu pula yang banyak Okay so maksudnya dia dia tak bertembung pun dia tak ada clash Tapi dia equilibrium dia constant je ha, Itu maksud dia Kalau KC kursu dia paling uh, sama lah dia sama Dah lah dia constant lepas tu dia sama Jumlah sama sebab ni kita cerita pasal concentration Okay remember eh bila kita mention about concentration Satu turun satu naik dia takkan berjumpa pun Tapi yang penting dia constant. Itu maksud equilibrium kan eh? Okay, I hope you you get this one correctly. Okay, this is concentration and at equilibrium. Beza dengan saya mention about QC. Okay, kalau yang QC ni pula. Bila saya mention about QC, remember QC is not necessarily at equilibrium. Maksudnya dia tak semestinya dia at equilibrium. Dia boleh initial, Okay, macam you buat graf tadi Satu turun Satu lagi naik, contoh Dia mungkin bukan dekat sini, dia dekat sini Haa, nampak tak? Ha, dia mungkin dekat area sini Still dia tak berjumpa kan? Okay, ha, ni maksud Untuk Q, bukan K eh Okay So, dia punya magnitude Dia adalah, bila you tengok balik kat sini Bila value of Q tu sama Dengan K, of course lah K tu kita tahu dia dah at equilibrium So of course Q tu pun at equilibrium lah So that's why dia kata kat situ the system has reached equilibrium bila amount of reactant and product are equal. Sama eh. Kalau Q less than K, value of Q tadi kurang, okay. So amount of reactant uh, more than product kan. You boleh, you boleh sebenarnya daripada equation you boleh confirmkan. Because kita tahu Q ke K ke formula dia adalah product over reactant. Okay, dia kata kat situ amount of reactant higher than product amount of return higher. Tengok, nak nampak, you tengok contoh. Return higher than product. So, ini dua, ni satu. Contoh. Betul ke? Return higher than product. Ah, Kan? So, contoh you dapat 0.5. Okay. Ataupun or Q equals to 0. Kalau 0, paling senang. Uh, product you kosong, return you 2. So, is equals to 0. Maksudnya dalam reaction you A ni you ada reactant saja B belum ada. Ah ha, logiklah betul tak? Bila you buat reaction, you you baru nak start. You letak A je, dia belum produce lagi B, betul tak? So initially you ada reactant saja kan? So product zero. So that's why initially Q is equals to zero based on this one lah. Okay, So that's why the system need to shift to the right. Mestilah dia akan bergerak ke kanan untuk produce B. Sebab Initially you ada A sahaja B belum wujud lagi So ni nak wujudkan B You have to forward reaction uh, Shift to the right Okay I hope you clear with this one eh Okay so kita tengok pula How about if you have Q more than K So dia terbalik Kalau Q more than K Maksudnya kat sini Product is more than reactant Maknanya this is product kan Ini lebih tinggi Reactant ni rendah Okay, so you can imagine here ataupun dia kata Q infinity. Infinity ni basically dia kata contains only product. Maknanya kita tahu tadi Q product over return, product saja ada contoh. You ada dua, return tak ada, kosong. Of course is equals to infinity. Right? Okay, ataupun you kata product tu lebih banyak. Dua per satu sama juga Is equals to two. Maknanya product lebih banyak. So product banyak, you imagine macam ni you nak balancekan dia. Of course dia akan shift ke kiri. Nampak dia kata The system need to shift to the left To reach equilibrium untuk dia seimbangkan balik Okay Selalu saya, tu lah, saya susah sikit Kalau saya dekat uh, physical class Saya biasa tunjuk kat student I, I, I tak tahu you boleh nampak ke tak saya punya tangan ni eh Okay Selalu saya cakap okay Equilibrium you imagine dia mesti sama Macam balance lah kan Dia sama Okay Now bila dia kata Q more than K Maknanya uh, contoh eh saya sebab saya punya video akan terbalik dengan awak eh. Contohlah saya belah kiri, ni kiri eh. So ini adalah red turn. So imagine B awak lebih tinggi. So you kena dapat balik equilibrium kan? So dia kena produce reverse. Dia akan produce lagi banyak A. So supaya dia da dapat balik balance tu. Ah uh, Dia macam Uh, oh bagi apa Give and take lah untuk Untuk you dapatkan dia balance balik So you you, you imagine equilibrium ni dia mesti balance dia akan dapat macam kalau imagine dia satu line dia akan jadi straight line. Okay so bila Q tu less or more than K dia tak sama. Sama ada dia K terlebih atau Q terlebih. So dia kena balance -kan balik. Untuk that's why arrow ni orang nampak end up dia akan ke sini untuk dapatkan balik Q sama dengan K. Kalau ini dia akan patah balik ke sini untuk dapatkan juga Q equals to K. Okay so I I hope you understand on this part. Okay so Graph ni pun actually explain benda yang sama Okay, contoh eh Macam dia kata ni uh, Graph Q or K versus concentration Okay, so this is the equation A kepada B, so value of Q B over A, sebenarnya kalau dia cari K pun, K is also B over A Kan, tapi we know that For K, it is at Equilibrium, kalau Q Is not necessarily at equilibrium Not necessarily Bukannya maksud dia, dia takkan reach Equilibrium, dia akan reach bila Q equals to K This one uh, Okay So Kalau you tengok kat sini Contohlah Dia bagi value of K Is 1.45 Ni kan value kan So uh, Around here 1.45 Ini at equilibrium Here At equilibrium eh Okay kat sini So bila graph dia Okay As you increase Okay Kat sini concentration of A A ni apa Ratan kan So Ratan banyak Nampak tak So dia move Moving forward dia shift to the right Okay, remember Saya mention tadi kat sini Kalau uh, Q lebih rendah Ataupun amount rector right lebih banyak Dia akan shift to the right To produce more product Okay, so kat sini Nampak A concentration dia Satu, paling banyak lah, 100% lah Kita assume B kosong, maknanya Kat sini, belah kiri ni belum ada B B belum ada eh Sebab B ni product kat sini kan, so that's why Dia akan moving forward untuk produce product. So that's why kat sini case dia Q is less than K. Reaction runs to right here. This one eh. Dia akan pergi ke arah B sebab A yang banyak. Okay. So dia akan bergerak sampai satu tahap Q is equals to K. You reach this uh, K value. Okay. So here A is uh, at equilibrium with B lah. Okay. Let's say lepas tu you boleh juga you baca dari belah sini. Now you try sebab dia reversible kan you boleh pula baca ke kiri. Now let's say here the B here B eh ni B is 1 and A is 0. So you akan proceed towards reactant pula. So now here dia akan jadi terbalik Q is more than K and reaction runs to left. So dia akan jadi B pula yang pergi ke A. Sampailah satu tahap dia akan reach at point At equilibrium where Q is equals to K. K. Boleh ke? I hope you faham eh. Boleh eh. Dia memang agak susah sikit. You have to imagine lah benda ni. Yang penting kita ingat macam saya cakap. You, you, you kena uh, set your mind. Kita target kita apa? So target kita adalah equilibrium. Uh, so tak kisahlah dia, dia return banyak ke, product banyak ke. End up target kita, kita nak reach equilibrium bila Q tu sama dengan K. Okay, ha, ini maksud dia direction of change. Dia boleh berubah sama ada shift to the right or shift to the left. Okay, and always remember bila kita mention shift to the right sebab kita always baca from left to right kan? Daripada kiri ke kanan kita baca. So bila shift to the right, kita always kata itu adalah shift towards product ataupun kita boleh kata itu adalah forward reaction. Ha, ini terms yang kita selalu pakai. Bila kita kata shift to the left, uh, itu adalah backward ataupun reverse reaction ataupun shift to the reactant. Ha, okay. Itu terms lah eh selalu kita pakai. Okay. Look at this example. Ejak before that. Boleh ke? Boleh faham ke? Sebelah dua puluh. Boleh faham ke? Saya nervous kalau sudah tak faham. Ha? Ha. Good. Boleh. Yang graf. Oh yang dekat YCX tu macam mana nak baca? Sekejap. Okay. Yang ni ke? Uh, yang bawah ada dua macam A, B tu. Oh ni, ah ni. Dia ni sebab ini kan concentration. Okay, cara nak baca. Dia kita assume, uh, kita tahu dalam dalam bekas tu, okay, ada A and B lah. Okay, so kalau kita baca dari bawah ni, starting from zero, maksudnya daripada ujung ni, concentration A adalah satu. Concentration B adalah zero. Meaning that initially, initial eh, A ada value. Betul lah. Ikut logik lah. You imagine you nak hasilkan produk B, initially you masuk A dulu kan. So that's why A tu ada value. And B value dia kosong. Okay as the time goes by, okay dia naik, dia naik, dia naik tu. Nampak tak? Value tu 0.7 mesti still banyak. Tapi ni B dah produce. Remember you belajar kinetics? Okay you belajar kinetics tu, you macam uh, apa? pro, uh, ada. Lepas tu dia start consume dia akan menurun kan. Ah ha, ni menurun nanti dia jadi 0.75. Okey lepas tu tapi B dalam masa sama menaik. Kalau you ingatlah eh graf uh, apa uh, consume dalam masa yang sama produk menaik. Ah ha, ini dalam dalam equilibrium pun ada graf bentuk macam ni kan. Ah ha, sama lah case dia. Initially uh, graf saya sekejap, eh, graf saya salah. Contoh eh. Initially macam ni. Ah, Initially macam ni kan. Ini adalah produk. Ini adalah rectum. Initially dia ada banyak kat sini. Rectum initially kosong. So end up nanti dia makin naik. Ni menurun ni akan ni menurun ni akan menaik. Ha, macam itulah. So ini ini baca dia kat, now kat sini. You tak baca kat graf eh. Untuk this one you baca dekat data bawah ni. Uh, X axis. So 1 0.5 0.5. Sorry 1 0.75 0.5 0.25 0. Dan you boleh juga baca terbalik because this is reversible arrow, a reversible process. So kalau you baca di sini, initially B, 0. So you gerak ke sini pula. Jadi 0.75, 0.5, 0.25, nanti lah dia habis. Dapatlah kat sini red turn pula yang banyak. Ah, uh, yang untuk yang this part, uh, you baca lah dari sini. Turun ke bawah, turun ke bawah. Because uh, ini bukan uh, graph concentration versus time eh. Ah, uh, kalau yang initial you belajar sebelum ni concentration versus time. Now it's graph of Q or K constant tu versus concentration. So that's why at certain time you ada the value for the uh, ni kita panggil K lah. KC or KP lah. In this case KC lah. Okay. So bila you dapat satu constant kat sini value of K dia 1.45 for example. Okay. So kalau you naik you reach okay you naik you gerak you reach sampai this point dia dah at equilibrium and then yang ni pun sama kalau you turun you reach juga kat sini so dia at equilibrium juga Okay, clear ke boleh ke faham macam mana nak baca equation uh, maksudnya exercises tu eh thank you miss ah uh, okay okay. tak apa saya uh, saya tahu uh, for the first time of course macam apa ni tapi rasanya bila you try baca balik you tengok balik ke recorded version video i think Uh, you boleh dapat tangkap lah So saya Saya faham Biasanya memang Baru first time dengar Of course kita akan blur Second time dengar Okay dah, dah familiar Then third time You akan familiar lah nanti eh Okay Tengok contoh kat sini eh uh, Ni contoh Okay for direction Okay dia bagi uh, This is equation The value of KC Nampak tak? Dia dah bagi KC Maksudnya this one is Already at equilibrium Okay dia dah equilibrium eh So at a point during the reaction Okay And 204 concentration is this one And this one And O2 is 0.55 At a point during reaction uh, This question never mention that This point is at equilibrium uh, That's why the soalan dia kata Is the reaction is at equilibrium Kita tak tahu Dia bagi concentration je Sebab value of KC dah ada kat sini Okay So if not In which direction is it progressing Okay So thing first dapat macam ni you tak boleh letak KC is equals to you buat product over reactant uh, NO2 uh, okay expression boleh lah kan NO2 over N2O4 expression boleh tapi boleh ke you masukkan value ni tak boleh because of kita tak tahu adakah kalau you masukkan ni dapat ke value ni sebab you dah ada value of KC uh, that's why you kena buat QC macam saya cakap QC tu dia Penentu sebenarnya nak tengok Sama ada uh, Kalau value tu sama dengan KC Okay of course Dia add equilibrium Dia boleh uh, Conclude macam tu Tapi kalau value tu tak sama ah, Kat situ lah baru tahu Dia less than Q uh, Q less than K Or more than K Okay so that's why Kita start dengan Q lah Still product over reactant Okay So masukkan value Then you kira uh, Okay you tengok You dapat jawapan dia 2.5 Now, bila 2.5, the value of KC is 0.21. So, QC is higher than KC. Ah, ha, So, dia is not equal. So, of course, this concentration is not at equilibrium. Ha, itu maksud dia. Okay. So, itu yang maksud you belajar sebelum ni. Nak tahu Q ni kan. Ah, ha, Nak check dia ni at equilibrium ke tak. So, dia tak. So, bila dia QC, bila dia dah determine dia more than KC. Tadi saya cakap kalau more than KC, here lah. This step, right? Dia akan runs toward Left sebab basically because of dia ada value produk dia lebih banyak daripada return, so dia nak seimbangkan balik dia akan patah balik ke bawah supaya dia dapat uh, sorry supaya dia dapat K, Q equals to K, okay uh, sorry so so bila kita tahu dia lebih you can conclude dia akan proceed from right to left dia akan jadi reverse lah dia terbalik eh dia akan lebih proceed ke kiri, okay And then dia kata until QC equals to KC Itu ah, maksud saya yang ni tadi eh Dia akan turun ke bawah Dia akan turun ke bawah sampai lah dia reach kat sini Lepas tu dia akan stop Barulah dia at dah reach equilibrium ah, Ni maksud macam mana kita nak tengok direction dia tu eh Okay Cuba jawab ni Checkpoint 11 direction below which direction will it proceed if p ah ha, now dia bagi pressure cara cara kira sama je macam untuk concentration cuba jawab dulu dia nak direction and value of q ada dah kat situ cuba kira dapat tak sama q tu Okay dah ke? Simple je kan yang ni. Just yang penting you kira dulu. So bila dia, bila basically kalau ada soalan directly dia tanya which direction of course you kena cari Q. But Q ni yang akan menentukan direction dia. Satu kenapa? Okay. You imagine okay. Biasanya benda-benda ciri. Kalau you tengok ni gas, gas, gas. You imagine maksudnya dalam bekas tu dalam satu vessel gas lah kan. Okay. jap saya lukis balik proper eh. You imagine okay ada iodine, ada Cl2 ada IC, ICL. Bukan ICI ya. ICL. Okay. Lepas tu dia kata kat sini kalau ikut logik you logik you belajar sebelum ni of course return dulu baru produce product. Betul tak? Okay. But in this case you nampak kat sini dia bagi iodine ada zero point ada pressure dalam tu 0.114 and then ada chlorine 0.102 and then this product basically ni product logically dia takkan ada betul tak okay kita tahu sebab dia produce daripada I2 plus Cl2 but here dia kata ICL ni dah ada so ada value tak boleh abaikan eh so dah ada so bila produk dah ada so you tak boleh you tak tahu sebenarnya oh sekarang sebenarnya dia, dia berat kepada siapa dia berat pada produk atau dia berat pada reactant kan yang you belajar KC less than one, more than one or equals to one tu ah ha, Kita tak tahu sebab ni dah ada tiga-tiga And kita tak tahu adakah dia dah dalam uh, Dia dah memang at equilibrium So that's why even dia tak mention about which direction pun You still to have to find value of QC Kena cari juga Okay sebab kat sini dah ada value of KP Betul tak QC ni sama dengan ni Kalau sama maksudnya dia dah already at equilibrium Ah ha, Then after that ini ni konsep lah. Of course saya tahu kalau kira, you kira je lah kan tanpa you ha faham konsep. Yang penting kalau you faham, so you tahu inilah tujuan you have to calculate QC. Okay so you buat QC, product of return, gedebak-gedebak -gede you masuk kat sini. Okay then okay you dapat jawapan 10.838. Now the value of KP is 81.9. Okay so here QC is less than KP. KQC pula, QP pula Hmm, sorry, this is QP ya, jawapan ni pun salah QP, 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 KP, sorry eh, typing error Okay, so, ni P eh Okay, so in this case, okay, bila you kita kurang, okay, less than K. Okay, again, when you look at this graph, bila kurang, okay, maksudnya kat sini, kita tahu reactant tu lebih banyak. Even though, memanglah logik dia reactant lebih banyak, dia akan pergi hasilkan produk, tu tak? Okay, walaupun uh, dalam kes ni, produk tu ada. Macam ni, eh. Dalam kes ni, produk ni dah ada. Tapi tak cukup banyak untuk dia reach equilibrium yang saya cakap tu. Dia mesti sama, tu kan? So that's why dia kena proceed untuk hasilkan lagi banyak produk supaya dia dapat reach that equilibrium. Okay, so that's why dia akan shift to the right. Shift to the product ataupun shift uh, ataupun dia akan shift to the forward direction. Ah, ha, tu benda yang samalah. Cuma biasa kalau dia tanya direction of course lah uh, to the left or to the right kan. Okay, so clear eh. Sebab saya tahu kalau you just hafal formula, you boleh je kira Tapi at least you faham so that Tak adalah maksud, maksudnya bila kita hafal, bila macam saya cakap lah Hafal-hafal, terlanggar batu tu eh terbalik Terbalik you hafal tu, ha. at least kalau you faham Terlanggar batu pun you akan, you akan boleh jawab Okay Okay, cuba jawab yang ni pula Checkpoint 12 Yang ini pun sama Dia dia, dia tanya, at equilibrium ke tak? Macam saya cakap tadi lah Kena check sebab kalau you perasan Okay boleh sambil jawab lah eh Kita ada CH4, H2S, CS2, H2 Nampak tak ini produk kalau ikut kat sini Tapi value dia ada H2 mana? Ha, ada value So bila ada value maksudnya Dalam balang vessel tu dah ada Empat-empat gas tu dah ada So meaning that sebenarnya uh, Dia berat ke mana? Ke kiri ke ke kanan? That's why you kena check dia dah ada KC dah kat sini Sebab KC is constant right? So you nak tengok Adakah QC equals to KC? Ah, you kena check. Dia suruh check pula untuk semua, semua eksperimen. Okay, if not at equilibrium, which direction will be? Direction proceed to. Okay, cuba kira. Okay, saya bagi 2 minit lah. Ni panjang sikit kan. Nak kena kira. Ada dah jawapan kat situ. You boleh just double check lah. Tak dapat sama macam jawapan. And then predict the direction. Sementara tu kan nak tahu ada ke student yang ada dekat kampus lah yang datang buat a uh, emoji ada yang kat kampus ke Saya tahu ada beberapa student pergi kampus kan Kelasnya ada tak yang ada dekat kampus Ada ada ada, oh, ada. So yang you, you akan stay dekat kampus lah eh Ada ada <laughs> oh, Okey ha. hopefully Sampai, sampai bulan, bulan 5. 5 pun hopefully still boleh keluar eh. Kalau memang MCO sampai bulan 5, ada Terpuruk terperuk lawak dekat dalam tu sampai bebel. <laughs> okay. Sebab basically semalam saya pergi office juga sebenarnya. Okay sambil buat eh. Sorry. Sambil buat sambil borak eh. Saya pergi office juga semalam. Okay. Okay. Dah siap ke? Dia just kira je product of kan? So basically supposedly you dapat jawapan macam ni Experiment one ni value of QC kan? Product uh, jawapan dia 1.24, 5.86 and 3.59. Okay. Supposedly you dapat jawapan macam ni Lepas tu apa nak buat? Sebab dia kata Uh, determine whether direction is at equilibrium. So 1.24 is at equilibrium ke tak? Uh, so you boleh compare dengan value of KC lah. Right? Okay. yang penting equilibrium, QC is equal to KC. Ha, itu je. Senang kan? So, bila at equilibrium, yang sama yang mana? Yang ni kan? Experiment 3. Okay. How about experiment 1 and 2? Okay. Kita tengoklah kat sini jalan kerja dia kan? Okay. So, tadi 1.24. is less than KC. Saya kena tulis lah. KC dia berapa tadi? 3.59. 3.59 eh. Okay. Less than KC. So, bila less than KC uh, Bila kurang, maksudnya kat situ reactant dia banyak So, of course dia kena produce lagi banyak product So, that's why dia akan proceed forward Ah, ha, ni macam ni, dia mention forward kan Dia belajar sebelum ni Shift to the right Okay, boleh je Boleh je, saya terima Shifting tu eh And then, uh, experiment 2 Okay, 5.86 Now, dia uh, more than KC Okay, so dia terbalik So, dia akan proceed backward Ataupun shift to the left okay and then the third one value is equals to kc so dia dah memang already at equilibrium okay boleh eh ah ha, ini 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 kegunaan q q lah qc or qp okay so from this okay basically ini dia punya macam summary of q lah all of this uh, sebab kita tak adalah tunjuk setiap satu apa benda cara you nak buat q basically kalau you ingat tadi saya dah ajar uh, Kita ada tiga method nak manipulate uh, Value of K kan Kalau let's say uh, uh, Apa, you ada reference A kepada B Tiba-tiba you nak buat reverse So of course value of Q pun sama You akan jadi 1 over Q uh, Sama je So saya cakap Q ni uh, Dengan K method ke cara apa-apalah <coughs> Nak kira sama Cuma konsep dia you faham Q is not at equilibrium kalau dia equilibrium, value Q is equals to K. The rest tu, Q tu kalau dikurang, dia akan bersih ke mana. Kalau dia lebih, dia akan bersih ke mana. Itu macam tu je. Okay. So, sama jugalah kalau you buat hasil tambah A dengan C. So, ini uh, intermediate kan. So, you dapat A kepada B. Uh, overall dia akan jadi, dia akan jadi darab juga. Sama macam you buat untuk K kan. Okay. And then kalau dia multiply by N, Okay, maksudnya koefisien tu you darab dengan koefisien. So, value of Q pun akan multiply by N. Okay. And kalau pure solid, liquid pun sama. Kita tak ambil ambil kira uh, pure solid and pure liquid. Okay. Boleh eh? Boleh. Ya? Yeah? Okay. <laughs> Saya ingat nak tanya soalan. Okay. So uh, saya masuk sikit lah eh uh, part uh, 2.4 ni so that uh, nanti next week you tak terkejut uh, sebab ni okay tadi sebenarnya kita dah you dah masuk sikit lah calculation. So now um, application maksudnya daripada apa yang you belajar QC KC uh, Q dengan K. QC KC QP KP okay. Kita boleh apply kan benda tu dalam aa uh, both Q and K akan apply dalam uh, apa calculation. So at the end of this subtopic ya, yeah, 2.4, okay. You uh, uh, shouldn't students should be able to calculate value of K given equilibrium concentration mixture or equilibrium partial pressure. You boleh calculate value of K. Okay, memang previously saya dah ajar macam mana nak kira. Cuma kat sini dia akan ada mixing. Mix uh, between equilibrium and also before equilibrium So macam mana you nak kira kat situ Ah, ha, so, Ni basically solving problems lah Okay calculation dia So and then you can calculate equilibrium concentration Or partial pressure given the K and initial concentration ha, Sebelum ni calculate K given concentration Yang ni you boleh juga calculate concentration given K ha, Terbalik lah So basically calculation eh So kita akan masuk pada problems Okay, first kita tahu, okay, this is the equation, right? Okay, general equation. So, we have to express the equilibrium concentration of all species in terms of initial concentration and a single unknown x which represent the change in concentration. Apa benda lah ni? Okay, tak apa. Kita go through lagi. Write the equilibrium constant expression K in terms of equilibrium concentration. Ini yang you biasa buat lah. K is equals to in terms of concentration lah C, C, D, D over B, B, A, A ha, A, okay And then Determine Q To predict in which direction ha, Nampak tak kat sini ada K Tiba-tiba you kena determine juga Q Ah ha, Nampak macam sama je macam you buat sebelum ni Tapi tiba-tiba kat sini dia ada perkataan Unknown, X apa benda lah tu kan. Okay, saya susah sikit nak explain in terms of bila bagi ayat macam ni. Okay, basically benda ni you nak solvekan this one, you akan guna kita panggil ice table. ICE, ICE, ice. Ice bukan ice kat sini, ice bukan bermaksud ice, ice tu eh. Okay, bukan bermaksud solid water. Ha, okay, ice kat sini, ice stands for initial concentration. C stands for change of concentration. E stands for stands for concentration at equilibrium. I C E ice. Tu maksud dia. Kat sini akan ada quadratic equation and also assumption. Apa benda lah datang quadratic pula kat sini. Ah ha, okey. Tengok ni eh. Saya kena terus tunjuk contoh, saya tak boleh nak base macam ni mesti you all tak faham je kan Okay, tengok contoh kat sini Dia kata At a certain temperature, a mixture of hydrogen and iodine Was prepared by placing 0.2 mol of hydrogen and 0.2 mol of iodine into a 2 liter flask Okay, imagine Okay, sorry lah saya kalau buat Cualan uh, macam ni Especially topic gases, saya akan Draw, nak pergi nampak uh, You ada vessel two liter flask. Ha saya paling menyampahlah lah kalau pen tu tiba-tiba tertarik macam tu. Ding. Okay. Sekejap Tukar pen merah balik Okay. Now dia dah bagi mol point uh, 0.2. So this also 0.2 mol eh. Bukan concentration eh. Mol. Okay. Now kalau imagine, you pasang tak kat sini? HI tak ada. Okay, maksudnya this is very initial. Allah. Maksudnya okey dia belum produce lagi HI. Dia ada dua ni je, dia masukkan dalam bekas. Okey, lepas tu dia kata after a period of time dia biarlah uh, the equilibrium was established. Okey, dapatlah equilibrium ni produce HI. At equilibrium, ah baru dia kata kasi at equilibrium. Kalau yang ni at a certain temperature mixture was prepared. So this this one is not at equilibrium as yet. Baru je dimasukkan. But then lepas tu equilibrium the I2, I2, I2 here. Okay. At equilibrium. I2 concentration dia kata drop to 0.02. Concentration. Okay. And then dia kata determine the value of Kc. Okay, so nampak tak kat sini dia dia ada mixture of information Ada mixture information dia bagi Dia bagi mol asal initial Dan dia bagi tiba-tiba at equilibrium dia bagi concentration Okay, of course Dia bagi soalan kat sini given the initial concentration Dia tak bagi ber concentration tapi dia bagi mol Tapi dia ada volume You boleh cari concentration kan? Okay The first step is Of course find the concentration Okay, so hydrogen Dapatkan dulu concentration dia berapa? 0.2 over 2 liter. Right? Sama juga iodine 0.2 mol over 2 liter. Dapatkan dulu concentration. Okay? Then what to do? Okay. Ini cara dia eh. First thing first. Buat dulu ni. Expression. KC expression. Product of reactant eh. Kita tahu product of reactant kat sini. And then Calculate the value of QC You buat asing lah Kat sini dia terus QC is equal to 0 Why? Because Kalau you calculate QC Kita tahu QC is product over return Now Your product Tak ada Initial kan Initial ada ke product ni tadi? Tak ada kan? So product is equal to 0 Over return ni 0.2 over 0.2 is Okay bagi dua lah Okay So dia akan dapat 0.1 So bagi Akan dapat kosong So value tu Kosong Okay, bila you dapat kosong, kita tahu reaction akan proceed to the right. Maksudnya, maksudnya you imagine ni betul tak kat sini? You imagine produk ni kosong, gilet, tak ada benda bekas tu kan? So of course lah dia akan produce produk tu. So akan shift to the right. QC eh, saya cerita pasal QC sekarang ni. Dia akan produce produk supaya dia achieve equilibrium. Okay, so that's why dia kata shift to the right. Okay, this one shifting ni is very important in this ice table. Okay, okay. So now kita nak construct table. Okay, first thing first, buat equation macam ni. Okay, dekat atas ni you buat equation. Hydrogen plus I2, dia ni ada apa, equilibrium ni, HI. Buat jarak-jarak sikit lah. Supaya dia sebenarnya ada ruang. Ini adalah dia punya, ni dia punya, ni dia punya eh. Okay, cara nak tulis dia eh. Lepas tu, Initial, tadi saya cakap I, I, I is initial concentration, C is change on in concentration, E is equilibrium concentration, I, C, E. Okay, so hydrogen initial concentration 0.1, mana dapat? Tadi kita dah kira, kan ni tadi I2, uh, sorry 0.2 mol bahagi 2 kan? 0.2 mol divided by 2 liter, so dapat 0.1 mol per liter, right? Okay, same to iodine also hydrogen sama so that's why the 0.1 and also 0.1 you tulis ni initially kan you you tadi you letak dalam bekas 0.1 0.1 okay how about hi, uh, hi, hydrogen iodide initially tak ada lagi produk so kalau tak ada you jangan buat dash you letak zero Ah, boleh je sebenarnya letak dash tapi kita prefer zero lah. Kita tahu dia zero lah tak ada value. Okay. So zero Okay, how about change? Ah, change ni lah maksudnya perubahan concentration. Dia of course dia akan berubah sebab dia ada uh, proceed. Bila kita kata dia proceed to the right maksudnya return tu lama-lama makin berkurang. Betul tak? Okay. Bila makin berkurang, berkurang kat sini macam you belajar kinetic, berkurang referring to negative value. Negative berkurang. Kalau bertambah dia akan jadi positive value. Ha, ni maksud change. And kenapa kita letak X? Ha, ni lah tadi yang awal-awal dia, dia bagi tahu. You have to put a uh, unknown X which represent the change in concentration. Unknown lah. Kita tak tahu dia berubah banyak mana kan? Sebab kita belum tahu. Kita tahu initial je. So you can put as negative X. Okay. Berkurang sebanyak X. Yang ini pun negative X. Berkurang sebanyak X. Yang ini pasal kita tahu dia shift to the right. Ini akan bertambah kan? Tapi kenapa dia positif 2x? Because of dia ada koefisien kat sini 2. So dia akan jadi positif 2x. Okay. Let's say kat sini 2. Contoh. So kat sini akan jadi apa? Sini akan jadi negatif 2x. Ah, uh, Itu maksud dia. Okay. So ni dia siapa tam. Takut nanti confuse pula eh. Okay. Negatif x again change berkurang sebanyak x. Negative x berkurang sebanyak x. Negative, uh, positive to x bertambah sebanyak 2 x sebab koefisien kat sini 2 Okay. Kenapa bertambah sebab kita tahu direction dia proceed to the right. Okay. Now at equilibrium, how to know? Okay, kita tak tahu tapi bila you boleh hasil tambah initial and change kita tahu lah initial banyak ni berubah banyak ni so at equilibrium 0.1 minus x lah. Tolakkan je yang ni. Yang ni 0.1 minus x juga. Tolakkan. How about this one? Ha, ini pasal dia bertambah sebanyak 2x. So 0 plus 2x lah. Ha, sebab tu jangan buat dash lah. Biasanya kita letak 0 lah. So kita tahu daripada asal dia kosong, dia bertambah sebanyak 2x. So this is the value at equilibrium. Okay. Yang kita nak cari is at this point. Ah, ha, Kita nak cari kat sini tapi dia given initial. Ah, ha, Nampak tak kat sini? Dia punya problem dia adalah Uh, soalan memang biasanya akan minta equilibrium tapi dia bagi initial. So you you kena cari dulu equilibrium punya value eh. Okay. So soalan pula bagi tahu kat sini. After a period of time, the equilibrium was established. At equilibrium, the iodine concentration had dropped to 0.02 mol per liter. Iodine, specific to iodine eh, dia drop jadi 0.02. Meaning that here, ada information baru kat sini. Iodine where? This is iodine. Okay, here. This is iodine. So, iodine, the value at equilibrium, the part dia dekat tadi drop at 0.02 is at equilibrium kan? So, here, meaning that this value is actually equals to 0.1 minus X equals to 0.02. Ni, dia 0.1 minus X kan? Bukan ambil yang ni eh, ambil yang bawah, equilibrium. Ambil yang 4 equilibrium. So, you can find X. Right? Okay? So that's why dia kata kat sini 0.01 minus x equals to 0.02 at equilibrium. So you can find x. Okay. After dah dapat x, you bolehlah masukkan kat sini, you boleh masukkan juga kat sini. Bila you masukkan, you dapatlah value concentration hydrogen at equilibrium, iodine at equilibrium sebenarnya sama lah kan. And hydrogen iodide at equilibrium which is 2x. Okay, so that's why iodine dah ada value. Ini dah given from the question. How about hydrogen. Hydrogen sebab value dia sama kan tolak so dia dapat sama juga concentration at equilibrium. How about HI? HI dah dia 2x. Okay here 2x. So 2x 2 darat dengan x yang dia cari kat sini tadi lah. So 0.16. Okay, dapatlah concentration at equilibrium. Okay, lepas tu soalan tanya apa? Determine the value of Kc. So KC kita tahu, kita tahu KC memang you buat product over return, concentration product over return. Now value yang you kena masukkan adalah value at equilibrium. You tak boleh masuk yang ni, betul tak? Sebab yang ni initial. Okay so you that's why you masukkan value ni after you dah calculate this concentration. So masukkanlah. So 0.16 over ni dapatlah value of KC 64. So So KC here is 64 So kita tahulah kat sini QC tadi kosong So memang logik lah QC is lesser than KC Okay in this case So boleh? Clear? Boleh faham eh? Ni saya Kenapa saya nak tunjuk juga hari ni So that nanti minggu depan Saya explain balik ice table Sebab ice table ni panjang lagi step dia Ni baru macam introduction for ice table Okay uh, Sebab basically chapter 2 for problem uh, problem nak sebut problem solving jadi problem problem solving kita banyak pakai ice table okey susahlah nak nak tanya very straightforward macam soalan contoh-contoh sebelum ni selalunya memang tak straightforward for me this one is also a bit simple This is the simplest one lah. Okay. Yang penting you faham dululah what is ice table. So after this bila saya cakap okay you buat ice table. So you faham lah ice table meaning that you must have initial change and also equilibrium concentration. Okay. So ni tak sempat lah nak masuk. Nanti kita akan pergilah contoh-contoh yang lain. Lepas tu kita akan buat um, apa tu kita panggil uh, checkpoint lah. Okay. Any questions so far? Nak tanya untuk yang hari ni punya kelas? ada apa-apa nak tanya? Sebab kita dah habis masa. Tak ada ya? Eh? Boleh ya? Eh? Clear? Eh? I hope clear lah eh. For those yang tak clear boleh boleh uh, just uh, tengok balik and kita akan continue lagi next week. Okey? Okey by the way um, uh, sebelum saya lupalah Uh, just a reminder uh, for S31 and S32 eh uh, you ada tutorial dengan saya kan esok so please uh, for those please check lah saya tahu ada student kata saya tak perasan pun nama saya kena buat tutorial uh, please check again my message okay basically saya ikut alphabetical order kan so you boleh check lah 10 you kena jawab time bila eh okay uh, please upload by today before 9pm okay so that saya ada masa sebab after 9pm tu, uh, barulah saya boleh check. So that besok, uh, apa, uh, during tutorial tu kita boleh buat, terus buat discussion. Okay, for tutorial 2 eh, please take note eh. Saya tahu tutorial tu banyak student lelaki yang kena jawab. Please take note kat situ. Okay, S31 and S32. And for your... Um, quiz uh, as I said previously saya akan start buat hari Rabu lah at least kita ada discussion sikit uh, for that part because that part is also uh, actually covered for your quiz okay kalau you tak ingat eh saya tak akan beritahu dah cover yang mana uh, saya ada bagi tahu masa introduction sebelum ni you boleh refer balik video saya ataupun saya punya slide saya dah bagi sebelum ni eh okay so if you don't have any questions I think we can end our session